attention to them. Pay attention to the drums. Alah, babe. Takkanlah dengan dua mamat ni pun tak nak tunjuk Alin. Jomlah. Korang macam tak kenal mama je. Ah, babe, kau kan dah promise. Jomlah, let's have fun. Come on. Okay, okay. This is my third day dinner. Sajalah si Mak. Berapa kali dah cakap phone tu charge tapi habis bateri kong. Sorry tuan, bateri kong. Masa tuan tak ada, korang semua goyang kaki, senang lenang. Ha, berbahar je lele. Bila tuan nak balik, ha, kalang kabut korang kan? Ha, ni, ha, berpeluh-peluh lah korang malam-malam ni kan? Alah, macam lah kau tak dengar akak kau ni. Ha, tengok, dengar akak aku sekali kena. Ha. Jangan bising. Kan aku jolok mulut kat korang ni. Ha, nak? Marah ya, tengok kak marah. Eh, mestilah I marah you. Tahu tak I punya jawatan dekat rumah ni apa? Kitchen manager, bukan pembantu rumah, eh? Tolong sikit. Alah, Kak. Habis tu Aziz ni apa? Ha, Aziz ni house manager tau. Pernah tengok house manager buat kerja-kerja macam ni? Tak kan? Sebab Aziz ikhlas. Aziz buat semua ni ikhlas. Yang akak ni pun satu. Yang pergi suruh Clara dengan Stephanie balik tu kenapa? Tengok dah sampai Filipina dah. Hai, baru sekarang aku nak tanya akak kau. Eh, ni. Dara, jangan banyak buah sangat. Ni, kenapa tak ambil tuan? Dekat airport. Oh, itu bukan kerja saya. Saya manager besar kat sini. Itu kerja Mat. Pingsan. Berapa kali dah cakap? Kenapa degil sangat ni? Hmm? Okay. Get ready for your chemo, okay? Yes? Alright. I'm okay. Cuma penat sikit. I lebih suka Iman yang dulu. Kuat semangat. Tak macam sekarang lemah dah. I'm so tired, Ihsan. Pergi rehatlah. Anak Iwana. Hospital sekarang
Cepat. Tuan, minta maaf tuan. Aku ikut masa engkau ke kau ikut masa aku? Alright. Tuan, nak saya buat sekarang ke? Awak ikut je arahan saya, Mat. Baik tuan. Irina kan? Ya. You like what you see? Excuse me? You were staring at me. It's not nice to stare at people like that. You like what you see? Okay, perasannya pak cik ni. Pak cik? You call me? Yeah, obviously you jauh dah tua daripada I. Tengoklah rambut you dah beruban. Whatever lah, you kena ikut I sekarang, okay? Wei, you cuba tengok jam sekarang dah 2:30. I need my beauty sleep. Can you cut the nonsense and ikut I sekarang? No way. Assalamualaikum, Puan. Waalaikumsalam. Tak balik lagi ke? Stay back. Kan Puan specialty saya. I'm so sorry. Dah lama yang saya menyusahkan kat sini. Eh, tak. Maksud saya bukan macam tu, Puan. Saya gurau je. By the way, are you married? Married? Saya ini masih muda, Puan. Kahwin muda lah yang bagus. Sebenarnya, saya nak tanya. Puan ada anak ya? Perkembangan yang bagus. Baru je cerita pasal kahwin, dah tanya pasal anak saya. Tak, bukan macam tu. Actually, saya pernah kenal yang sama macam Puan. Memang seiras. Kalau dia ada kat sini, susah nak bezakan. Pandai ambil hati nampak. Ni mesti kes nak pikat mak dulu sebelum anak kan? Tak, tak. Actually dari dulu saya suka dia tapi... What are you waiting for? Go and get that girl. Kenapa mesti ada tapi? We continue this conversation later. Okay. You rest well. Ehsan, lelaki ni macam you. Jangan terlajak macam you sudah. Tak nak 50, tapi masih lagi teruna. Ehsan, Ehsan. Kenapa kau kidnap aku, ha? Boleh tak kalau diam sekejap? Kalau tak nak diam maksudnya siam ni, diamkan you. Peliklah nak culik-culik orang ni. Aku...
Aku tahu sebenarnya engkau colik aku lepas tu kena minta duit tebusan. Eh, tak bersyukur ke engkau dah ada Bentley? Tak payah bawa. Shut up and behave, boleh tak? Sekejap je, diam je, boleh tak? Duhai bunda, duhai anak. Macam raya pula. Mana tuan ni, ha? Tak sampai-sampai lagi ni. Eh, korang tak risau ke tuan tak sampai lagi ni, ha? Pergilah cari. Akak ni kalut sangat, kenapa? Tu Mat Siam tau, kak. Ha, jangan main-main dengan Mat Siam. Tak. Macamlah tuan-tu anak dia. Kenapa tak kahwin je dengan tuan tu? Dua-dua pun umur tak jauh beza. Belum kahwin lagi dua-dua, kan? Kak boleh elok-elok sikit. Tuan dah tukar kejaya jadi mafia? Apa ni? Mafia lah pula. Mat Siam ni. Apa ni? Ya. Dah lah. Dah jumpa dia dah. Ya, kita dah on the way lah. Don't worry. Sekejap lagi kita sampai lah, okey? Kita nak pergi mana sebenarnya? Hey, at least bagi tahulah you ni apa kaitan dengan my mom. Ha? I tak adalah nak terasa takut macam ni. Ke korang ni semua nak rogol lah, eh? Nak sangat ke kena rogol? Dah cakap je. Diam je. Boring lah. Kereta ni tak ada muzik ke, pakcik? One more word from your mouth. Tak suka dengan muzik ke? Tuan, kita dah sampai, tuan. Okey. Ni Mak, kau pergi jumpa Datuk Amin sekejap. Cakap dengan dia aku dah sampai. Aku dah jumpa dia. Baik, tuan. Hello. Mamat. Kat mana tak sampai lagi ni? Ha. Tuan dah makan dah? Oh. Apa? Second floor? Eh, bukan bilik tuan third floor ke? Oh. Okey. Ha, yelah, yelah. Eh, apa ni? Tuan suruh sediakan satu bilik dekat second floor. Ada tetamu katanya. Siapa? Mana tahu. Tapi perempuan. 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 Okey, kak. Saya siap bilik, eh. Perempuan. Okay. Saya sediakan dia. Okey, kak. Apa tak nak. Apa? Sayang ni. Oh, sayang. Semoga tak tahu kita. Sayang I. Yang sayang ni Sarah. Oh, bangun. Sayang ni. Kat sini lagi. Dia buat apa kat air? Hah? Oh no! Eh, you cakap dengan air buat apa? Dekat tempat gelap macam ni! Hey, jangan meripik lah. Tolonglah. Dah sampai dah. Keluar. Tak nak. You tak cakap dengan air. You nak buat air pergi mana? I tak nak pergi mana-mana. Tak nak keluar.
Turun dulu baru you tahu kenapa. Okey. Keluar. Kalau tak, Mak Siam ni sirik keluar. Kenapa dia nak kena bawa aku pergi hospital? Aku dah lah tak suka bubuk-bubuk ni. Menin flat ni aku cepuk kalau botak ni tu. Seroja, ni Dato' Amin. Ekologis terbaik kat sini. So, awas. Ekologis? Dia nak buat apa dengan aku? Jangan-jangan... Hai, minta simpan malaikat 44. No. Ayuh jumpa dia sekarang. Okay. So, thank you. Jom. Seroja Dina. Yes, Dan. Actually, nak tanya pasal wanita muda tadi tu. Ingatkan apa tadi? She is Seroja Irdina, anak Puan Imanina. Anything else? No, that's all actually. Thanks. Okay, okay. Okay. Thank you. Thank you. Sayang, mama pingsan tu je. Ihsan, you dah kenal anak I, Seroja Irdina. Tengok anak I ni, dah besar panjang pun masih manja macam budak-budak. Sayang, tak malu ke Tuan Ihsan tengok tu? Seroja, doktor kata mama perlu rehat. Tunggu kita kat lobby sekejap. I'm impressed, Seroja. Jarang dengar cakap orang. Lebih-lebih lagi orang luar. Soleh je yang boleh buat macam tu. You know what? Amin cakap you tak nak buat treatment. Ubat-ubat tak nak ambil. You final stage sekarang tak, Iman? I dah tak larat dah, Ihsan. Sakit. I tak sanggup nak follow treatment lagi. You kena kuat, Iman. Okay, kena kuat. Iman yang dulu dah mati. Dah tak ada. Sama macam Soleh. Jangan fikir macam tu, boleh tak? Kalau ada apa-apa terjadi, siapa yang tengok-tengokkan anak you? Tak apa. You ada. Okay.
sempurna kata-kata dari hati termenung diriku. I'm sorry. My foot. You. Baik kau ni sering. Aku tak ingin aku bagi makan kaki aku dan tiba-tiba aku dah aksiden. Confirm. Dia masih tak kenal aku. Hingus tu dah meleleh. Air mata tu dah sebalik kot habis. Perempuan cantik kalau dah gini, buruk juga. You cakap I buruk? Eh, buruk-buruk pun you stalk I sampai sini tau. Ha? Cakap je lah yang you dah jatuh cinta dengan I. Subang ayah ni? Dia buat magic eh? Bagi? Bagi! Okay, fine. Nah. Buruk lah kalau muka macam tu. Anyways, awak seru je Dina kan? See? You tahu nama I, stalker? Boleh saya panggil awak Dina? Seroja. Tak. Puan Iman tu dah lama jadi pesakit saya. Zain Lutfi. I'm Dr. Zain Lutfi. Doktor? Kenapa tak nampak macam doktor? Tak nampak macam doktor? Tak langsung. Roger. Wait, boleh saya minta nombor telefon awak? Roger, I'm waiting. Hai, kadang juga nampak dia. Roger macam tak kenal aku je. It's okay. We'll meet again. Okay, Rahman, I balik dulu. Saya balik rumah dulu, ya. Lepas ni, saya tinggal di rumah Ihsan. Kenapa nak kena tinggal dengan orang lain pula? Dah lah, Seroja. Jangan buat mama stres. Jom balik. Dato' Amin ada? Dato' Amin ada dalam bilik tunggu patient nak surgery. Tapi kalau cik nak jumpa dia, nanti saya boleh bawa kan? Tak apa, saya ni boleh besar. Saya nak jumpa Dato' Amin sekejap. So, you turun bawah jumpa Mat lah. Tahulah diri tu tuan. Tak payah lah dengar-dengar orang. Ingat aku kerja. You. Bi, seru je. Ayah awak garang eh? Ayah? Wait, hold on. Okay. Ni, ibu saya. Kalau ada apa, you call je, okay? Thank you.
Memang Seroja Dina yang dulu tak berubah. Tapi tunggulah Seroja. Kali ni I'll try my best. Tu pakcik tu, pakcik tu. Ajin, biar lewat tu. Baik, tuan. Kawan-kawan saya nanti macam mana? Kalau diorang kena rogol, saya yang bertanggungjawab tau. Mat, macam mana? Saya dah telefon Aziz, tuan. Aziz dengan isteri dah settle semua, tuan. So, malam ni balik rumah you, esok kita datang jumpa Mama lagi. Faham? Tolonglah. Dengar cakap Mama. Dah final stage tu. Ajar jalan. Jangan menilai dulu, jangan terburu, beri waktu. Jangan menilai dulu, jangan terburu, beri waktu. Okey, Mat, saya balik dulu, Mat. Okey, jaga diri. Okey, terima kasih. Mat, Mat. Siapa perempuan kau cakap tu? Mana dia? Anak kawan tuan, Nazak kat hospital tu. Itu yang tuan kena jaga. Nak kena jaga? Hai, Datuk tu bangka apa tuan kena jaga? Tak boleh jaga diri sendiri ke? Mana tu? Perempuan tu mana? Cakap pelan-pelan lah sikit. Tuan mengalahkan tu. Hari ni tak masuk juga. Besok boleh masuk. Tapi, kerek tak tahu tak. Habis lagi dua orang perempuan tu siapa? Itu kawan-kawan dia orang lah. Nah, ambil beg ni. Yus, kau tolong backup Yus. Aku mengantuk ni. Ayolah. Okey. Okey, okey. Jaga. Cepat. Kita dah bincang, Ihsan. Sebab tu, I tebalkan muka dan panggil you balik. Because you my only hope. Kita pergi overseas buat treatment. Okay. Kat luar negara tu macam-macam rawatan untuk your breast cancer. No. No more treatments. Please, saya dah penat. Habis tu, you panggil saya datang sini untuk apa? Semata-mata nak tengok you mengalah.
give up the fight just like that. I panggil you sebab Seroja. I takut dia hidup seorang lepas ni. You tahu kan Tan Sri Samsud dia macam mana? I tak nak keluarga dia ganggu Seroja lepas ni. Sebab tu, I berharap sangat dengan you, Ihsan. Orang tua tu masih buat hal. Dia tak pernah terima I dan Seroja. Dia burukkan I. Dia buat jahat dengan I. Dia rampas harta milik Soleh yang dia amanahkan untuk Seroja pun dirampas. I perlukan you, Ihsan. Seroja pun perlukan perlindungan you. Please, Ihsan. InsyaAllah, okay. I tak janji. You nak I jaga Seroja macam mana? I tak pernah kahwin. I don't know what it feels like. I tak tahu. I tak suruh you jaga dia sebagai anak you. Then what? I nak you ambil dia jadi isteri you. Tuan, hospital kau. Ya. Okey. Mana Wak? Tidur, Tuan. Okey, awak siapkan kereta. Kita ke hospital sekarang. Baik, Tuan. Sri. Dah mati. Apa dia? Dia dah mati. Dah mati. Itu azab dia. Sebab dia dah hancurkan keluarga aku. Tan Sri. Nak saya siapkan kereta? Siapkan kereta nak ke mana? Melawat arwah. Tak payah, Sing.
Pergi. You sure, Tan Sri? Yes. Apa aku ingat sedih sangat ke aku dengan kematian perempuan? No way! Jangan menilai dulu, jangan terburu, beri waktu. Jangan menilai dulu, jangan terburu, beri waktu. Tuan. Oh, thank you. Yusri dan Mak Siam tak ikut tuan? Tak apa. Saya bawa sendiri. Benda yang saya pesan dah siap. Dah tuan, semuanya dah siap. Kereta dah siap. Dah tuan, kat bawah. Ada apa-apa lagi tuan? Tak. Itu je. Thank you. Ya, baik tuan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Bukan tempat tu bertekak lah, Soja. Kau mama! Saya mama sedih lah. Mama sedih tau kalau tengok Soja dah hilang peluang macam ni. Jom. Tuan kita dengan Mak Seroja tu sama-sama besar kat rumah anak yatim. Anak yatim? Nah, kau tak tahu ke? Tuan membesar di rumah anak yatim? Tak tahu. Nek Yusri, lagi satu aku nak beritahu kat hang. Tuan kita tu rajin kerja tau, kuat kerja. Sebab saya tu dah boleh jadi kaya raya. Aku tengoklah biodata dia. Tak nak yang bagi aku tengok. Uish, dahsyat lah. Tak sangka lah. Nak seru dalih. Tak nak seru dalih. Jangan. Mana? Aku pula tu. Si baik Mat dengan Yusri tak ada. Kalau tak memang kau siap lah. Jom. Hey, I'm warning you eh. Padahal juga. Stop it. Panas. Jerit lagi! Tutup mulut you, tak boleh nafas, you nak? Yeah. I lepaskan you tapi you ingat, you better behave. I hate you. I hate you too. Apa kena-mengena you dengan doktor ni, eh? Doktor? Said! I'll bagi you 1 minute. Tanya dia apa dia nak. Sebenarnya tadi I tak puas nak tengok Mama. I salah, I'm sorry. Okay, besok I bawa you atas ni lagi, okay? Sekarang you tanya apa dia nak. Cepat, janganlah lama. Eh,
You buat apa kat sini? Takkan dah sampai kat kubur punya nak stop I? Actually, saya yang rawat ibu awak, Dina. Dah lama. And it's not wrong for me to come and visit her, right? Itu je. Okay, truth is, saya rindukan awak. And I was scared when I saw your dad pulling you like that. Saim, you don't know me and you tak tahu siapa family I. Okay, I dah tak ada siapa-siapa. Maksud awak? Ayah I tu dah suruh I masuk, okay? Nanti dia marah. So, gotta go. Bye. Wait, Dina. Your number, please. 012. Okay, 012. 3. 4. Tekan-tekan tak dapat. What? Time memang nak kena stay rumah you. Ayalah, pakcik. Itu kan permintaan mama. Amanah mama. Kena ikut. Tapi satu syarat. Apa syarat? Pilot dengan Fatin bebas keluar masuk rumah tu. Macam rumah mama juga. Promise. Ya, okey, promise. Itu je syarat you? Ya. Okey. Sekejap lagi syarat I.